atau keluarga mana itu? Mulur Paharu. Mulur ke Paharu? Di Tarakan aku. Di Tarakan kan? Ame-ame, Lumeang, kapal Lumeang. Okay. Anu, min balung ah? Nah. Mentawau. Mentawau, nah, apa ibut balung? Dah ngisuk kepe. Malindo? 150. Dah 150? Masa lu hari itu. Ayah ni, projek rumah kan, rumah Tarakan ya? Datang dari sini. Nah, tujuh Makassar. Uni Makassar kah? Angin yang kajian kembali lagi. Oh, magri sorcha aku mah, hari kapal jauh. Oh, hari kapal jauh mah? Mah aku masih ram. Oh, mah, anu mah Makassar eh? Tadi apa jauh? Butin link deh. No, masih no mah Buton. Oh, Sulawesi Utara. Sulawesi Utara. Skateboard. Jadi baju mah Muslim tu sampai. Ah, Muslim kamera. Muslim ah. Ane aro mangkuk. Buang pintu tilo. Itu dah kau main tu, makin tinto, jangan kian tinto. Atau gop sih kam. Minum kan. Jadi sebelum ini tiba kau main tak? Tiba kau Filipin. Oh, baru kau Filipin. Wena ba ya ma Filipin mak pulang kolong. Si tangkai. Pantai kita. Sawanga. Titi bawa sini ba. Matak. Otok mak kerate. Otok mak kerate. Bai kami ning ga Erik. Ti. Ha bai ma Filipin. Ma goni amono. Wira kamu saya pe. Nainum ka. Nainum ka. Ibu kita makbak kembali. Jangan entah kuna.